you're you not afraid of the dark are you <laughs> <laughs> hi Assalamualaikum, kusmaran kamaran here i hope you are in a good mood today because it's a good day to have a good day so harini kama Kembali lagi di segmen creepy dan kali ini kami ada kisah menarik tentang kisah seram office yang baru dibina bangunan dia tapi ada misteri di sebalik kisah tapak bangunan itu sendiri. Dan kisah ni dikongsikan oleh salah seorang subscriber kami yang berasal daripada Kelantan tetapi kisah yang dia nak ceritakan ini berlaku di Ceras. So tanpa membuang masa jom kita baca doa dulu mohon perlindungan dari Allah dari gangguan-gangguan syaitan. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi yahdurun. aku berlindung kepadamu daripada bisikan-bisikan syaitan dan aku berlindung juga kepadamu wahai Tuhanku daripada kedatangan mereka kepadaku. Amin. Amin. So subscriber ini menggelarkan dirinya Nick bukan nama sebenar dan Nick seorang perempuan. Jadi Nick ada satu kisah yang dia nak kongsikan masa dia bekerja di sebuah syarikat ini tapi sekarang dia dah tak kerja dah lah dekat situ dan kisah ni telah berlalu setahun yang lepas. Masa tu umur dia 26 tahun. Jadi ada satu hari ni, Nick ni kena transfer ke branch lain lah. Bila kena transfer, banyaklah barang-barang dia yang dia kena bawa sekali kan. Macam kita pindah rumah. Tapi bezanya kita angkut almari, angkut perabot. Dia kena angkut dia punya file file. Sebab office lama dia tu akan ditutup lah. Uh, sama ada disewa atau dijual tak tahu. Tapi the whole office dia yang dulu tu kena pindah ke office yang baru. So bangunan tersebut adalah bangunan yang baru. Memang baru siap tapi tak ada sesiapa lagi yang duduk dekat situ. Jadi adalah Nick dan juga beberapa orang lain uh, daripada apa ni tempat-tempat lain pun dipindahkan dia orang macam satu apa yang kamu faham lah dia orang macam syarikat yang sama tapi ada banyak bangunan mungkin jenis lain lah tapi diorang under company yang sama Company induk yang sama So nak dijadikan ceritanya Daripada tempat ni, tempat ni, tempat ni Ada juga beberapa orang lain Daripada tempat-tempat lain Dipindahkan ke dalam satu bangunan yang besar Mungkin diorang punya office lama ni kecil kan eh? Diorang separate So diorang dimasukkan ke dalam bangunan baru yang besar Dan bangunan tu tinggi Ada tujuh tingkat Dan ada dua lift Ni dimaklumkan yang bangunan tu sebenarnya Telah lama terbina Cuma sejak PKP korang uh, pembinaan bangunan tu terhenti sekejap dan selepas PKP pun masih lagi dibiarkan kosong bangunan tu tak ada apa-apa ura pun tentang um, bapa orang nak kena pindah kat situ siapa, bila nak kena pindah kan memula macam semua orang excited lah orang kata dan orang kena tunggu bangunan tu siap sampai dah tak excited dah. Begitu lama nak tunggu bangunan tu siap untuk dipindahkan. So masa mula-mula Nick nak kena angkat-angkat barang-barang dia untuk pindah ke bangunan baru tu kan. Bangunan tu lawa sangat. Yelah bangunan baru kan tak ada siapa pernah duduk lagi. Jadi design dia semua updated canggih. Tapi baru je nak masuk kurang dia dah terdengar satu cerita yang seram daripada Pak guide dekat situ. Masa tu dia belum official lagi pindah dekat situ. Just nak angkat-angkat barang je lah kan. So terserempak lah dengan pak cik guide kan, kat situ. Pak cik tu memang peramah sangat ni kata. Masa tu sembang sempang lah dengan pak cik tu kan sambil pak cik tu tolong angkat barang daripada kereta ni. Tiba-tiba pak cik tu buka cerita. Dia cakap semalam, semalam je baru terjadi dekat pak cik tu terus dicerita dekat ni sukan harinya. Dia ceritalah semalam dekat parking basement ni, Pak Cik terdengar bunyi macam orang nak buka pagar tau. Dekat depan bangunan tu ada macam satu grill untuk kereta masuk dan pada ketika itu grill itu dikunci dengan mangga. Bukan mangga je lah, mangga dengan tali tu kan. So Pak Cik tu terdengar bunyi mangga tu diketuk beberapa kali dekat grill besi tu. So Pak Cik tu macam dah bersedia dengan dia punya uh, pemukul kayu kan kalau ada orang jahat cuba nak menceroboh ataupun ada anjing ke Sekali tengok tak ada orang So Pak Cik tu pun masuklah balik dekat parking basement tadi Tak lama lepas tu Ada suara mengilai Dekat parking basement tu korang Pak tu pun apa lagi Dia terus berjaga Dekat luar kawasan pagar tu je At least macam ter Orang kata apa Tak ada dekat dalam parking basement tu kan Macam tersorok kan eh, Macam kita je ada dalam tu So pakcik tu terus keluar daripada situ Rupanya pakcik tu pun baru-baru je lagi Kerja dekat situ Jadi itu merupakan pengalaman Pertama lah untuk pakcik tu So nak tanya dah biasa ke tak biasa tu Tak tahu nak tanya kat siapa Sebab memang tak ada siapa duduk kat bangunan tu Jadi hari-hari berikutnya Berlalu seperti biasa Sampailah ada satu hari ni Masa tu lunch hour Hari Jumaat Biasanya lunch hour ni memang lama Daripada pukul 12.30 Sehingga 2.30 Sebab orang solat Jumaat So masa tu ni ambil lah masa lunch tu Untuk tidur Lagipun hari tu dia tengah puasa Puasa ganti So memang rasa penat lah Kawan-kawan office yang lain pula Semua pergi makan Jadi tinggallah dia seorang dalam tu So Nick dia kerja dekat tingkat 2 Dia jarang-jarang lah naik ke atas Kecuali atas sebab-sebab tertentu -sebab untuk berjumpa dengan orang Dan dekat bangunan tu ada dua surau tau Satu surau dekat tingkat tiga Surau kat tingkat tiga tu surau besar Kira macam main lah Surau utama So kebanyakan staff-staff semua memang solat dekat surau besar tu Dan satu lagi surau dekat tingkat tujuh Dan surau tersebut jarang-jarang digunakan surau tu kecil uh, dan dia berada di tingkat yang paling atas lah So hari tu nak dijadikan cerita Nick pun bercadang lah nak naik ke tingkat tujuh tersebut Untuk pergi ke surau kecil tu Disebabkan Nick nak berehat nak tidur Kan kat situ Nick tahu tak ramai orang apa gunakan surau tu Kebanyakan ni memang pergi ke surau bawah kan So dia pun pergilah ke surau yang kecil tu Masa dia naik lift tu kan, nak ke tingkat atas tu, dia dah rasa seram sejuk tau. Sebab suasana bila sampai dekat tingkat tujuh tu, teramatlah sunyi. Lelaki semua dah keluar daripada bangunan tu lah untuk prepare ke solat jemaat kan. Perempuan pun kebanyakannya memang dah keluar untuk makan Jadi memang satu bangunan tu terasa sunyi dia uh, Seram ni memang seram sejuk lah untuk naik seorang-seorang kan Tapi bila dipikirkan balik Aku naik surau kot Apa yang nak ditakutkan So Nick pun gagahlah teruskan je perjalanan dia Buka-buka pintu Oh Memang gelap surau tu So memang Tak ada orang lah ha, Tak ada siapa gunakan surau tu Sebelum ni Memang lagi memang orang jarang naik surau tu kan So Nick fikir okay ha, Bolehlah tidur dengan aman kan Sebab tak ada orang Dia pun start lah buka aircon And sambil Nick tengah prepare-prepare Nak tidur tu kan Dia buka jam Buka pin, tudung apa semua Tiba-tiba dia terdengar bunyi Macam orang buka pintu Tapi jauh Pintu tu bukan pintu surau tu Dia terdengar jauh So dia fikir Oh okay Sebaik ada orang juga Dekat tingkat tujuh ni Jadi waktu tu dia rasa Biasa je lah Chill je lah kan Lama-lama tu Dia tiba-tiba terfikir pula Eh Kat luar ni Bukankah ada Satu bilik store je So dia pun try lah Buka pintu Nak tengok kan Ada apa dekat tingkat tujuh ni And dia tengok Oh ada satu bilik stor kecil Tapi yang peliknya Bilik stor kecil tu dikunci dengan mangga Dan Nick memang dimaklumkan uh, Bilik stor tu Bilik stor atas tu dikunci Tapi dalam tu memang tak ada apa-apa lah Cuma ni tak ada lah. Macam sibuk-sibuk nak tanya kan kenapa bilik tu dikunci. Untuk apa bilik tu bla bla bla. So ni pelik lah. Siapa yang buka pintu. Bunyi buka pintu tadi tu kan. Mungkin cleaner kot dia fikir. Nik pun tutup balik uh, apa ni. Pintu surau tu. Nik dah start rasa macam nak bermula gangguan tu tau. So Nik rasa macam gangguan-gangguan ini bermulanya dari sini. Minggu depannya sekali lagi pada hari Jumaat Nik naik ke tingkat tujuh untuk pergi ke surau tu lah sebab nak berehat kan. Jadi macam biasa surau tu tak ada orang. Nik dah siap lah baring apa semua nak berehat kan Masa tu pukul 12.45 So sementara nak tunggu azan zuhur pukul 1.30 petang Nik pun baring-baring lah dulu kan Baring-baring-baring eh tak sedar yang dia dah terlelapkan mata Tak lama lepas tu Nik terjaga disebabkan Nik terdengar Ada orang tengah solat dekat sebelah dia So Nik macam nak berganjak lah sikit kan Sebab rasa macam tak elok pula kita tengah tidur terbongkang Ada orang tengah solat dekat sebelah kita sebab suara yang ni dengar tu kuat suara macam suara macam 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 and dia dengar macam ni Allah akbar, sami Allah huliman hamidah so ni pun berganjak lah kan macam betul-betul dengar dekat telinga dia tapi disebabkan time tu dia masih mengantuk lagi macam mamai-mamai eh. jadi dia teruskan tidur lagi instead of terus bangun dan solat zuhur tiba-tiba dia terdengar lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Tapi kali ni suara tu lagi kuat korang. Maksudnya, makcik tu lagi dekat. So, dia macam nak bangun lah kan. Macam, ah, ya, aku solat, aku solat sekarang kan. So, ni, dia macam bangun lah kan. Sebab dia ingatkan ada orang baru masuk, orang yang kedua pula masuk and dia pergi solat dekat sebelah ruangan yang ni baru berganjak tadi tu. Tapi bila dia bangun-bangun, dia tengok sebelah tak ada orang langsung. Dia tengok, leh, lampu surau terbuka padahal tadi dia tutup lampu tu tapi surau tu ada cahaya tau sebab dia tingkap so tak adalah gelap sangat tapi lampu panda floor tu lampu Kalimantan tu terbuka dia tengok jam rupa-rupanya baru pukul 1 Jam dia pukul 1 tepat-tepat Dia terus menggigil ketakutan Dan dia keluar daripada surau tu Bawa terlekung Masa nak naik lift tu ha ni seram Dia tekan lift bawah tau Lift tu terbuka And bila lift tu terbuka Dia rasa lega Sebab dalam lift tu ada orang Kita bagi nama Kak Mah Bukan nama sebenar So dia senyum lah dekat Kak Mah tu kan Dan Kak Mah pun membalas senyuman tu Tapi Kak Mah diam je Berdiri dekat belakang So lift tu turun ke bawah So masa dia masuk tu uh, Nick tekan lah butang tingkat 3 Sebab dia nak pergi ke surau yang besar tu kan Sekali dia tengok kat rumah Tak tekan apa-apa butang pun Dekat dalam lift tu Jadi dia diam je lah Mungkin destinasi sama kot Bila terbuka je lift tu dekat tingkat 3 Alangkah terkejut wujudnya korang Muka Kak Mah terpampang depan mata dia Dekat tingkat tiga tersebut Ada Kak Mah dan juga uh, kawan dia lah sebagai nama Kak Farah So Nick pusing belakang Tengok-tengok tak ada orang Tak ada Kak Mah dalam lift tadi Hanya dia seorang-seorang dalam lift Sepanjang lift tu nak turun tadi korang Lepas tu Kak Ma pun masuk dalam lift tu dengan dengan Kak Farah tu kan. And Nick bergegas keluar daripada lift tu. Dengan muka pucat, menggigil. terus masuk dalam surau dan dia berfikir. Eh, macam mana masa dia nak naik lift tingkat tujuh tu, which is tingkat paling atas kali tu, macam mana Kak Ma boleh ada dalam tu? Kenapa dia tak turun-turun kan? Padahal tingkat tujuh tu paling atas dah. Lepas tu dia naik ke atas sekali, patutnya dia turun lah. Tapi dia ikut sekali. Uh, siapa nama dia? Nick ni untuk turun ke bawah Time tu lagi sepatutnya Nick dah rasa suspicious Dah rasa something dah Macam-macam ha, macam -macam kemungkinan yang dia fikir dalam otak dia waktu tu Tapi apa yang Nick tahu Memang dia diganggu makhluk halus pada ketika itu Tak lama lepas tu Nick pun buka lah cerita ni dekat orang-orang office kan Rupanya ramai yang alami benda-benda seram Tapi tak sama cerita dengan Nick ni Ada satu orang ofis ni nama dia Abang Hafiz Bukan nama sebenar So Abang Hafiz ni selalu datang awal pagi tau Cuma time tu terlebih awal Which is pukul 6.30 pagi Dia dah ada dekat ofis tu Jadi dia lah selalunya orang pertama yang akan buka Semua swiss dalam ofis tingkat dia tu Tiba-tiba satu hari tu dia sampai-sampai ke enam setengah pagi Dia sempat buka suis lampu sahaja Lepas tu dia terus melulu ke toilet sebab tak tahan nak terkencing dah Habis dia settle kat toilet tu, dia keluar Tiba-tiba lah. dia terdengar bunyi mesin fotostat Kecik-kecik-kecik Teriiiit Bunyi paper keluar daripada fotostat So dia fikir eh Siapa yang datang awal tu? Jadi dia pun bergegas lah nak keluar Nak siapa yang nak tegur orang yang datang awal tu Waktu tu otak dia memang clear lah Tak adalah fikir benda-benda pelik kan tiba dia keluar je daripada toilet tu dia tengok dekat office kosong tak ada orang langsung dia pandang mesin photostat tu dan memang betul ada keluar satu kertas. Abang Hafiz pergi kat mesin fotostat tu, tengok kertas tu kosong tapi apa yang pelik ni kurang. Swiss mesin fotostat tu tertutup. So memang betul lah, buka Abang Hafiz yang buka kan sebab dia tak sempat pun buka suis lain kecuali Swiss lampu. Lepas tu, Abang Hafiz ni dah shaking, dia terus call Pak Gadde ada kata. Ah, "Pakcik, ada siapa-siapa yang masuk office ke?" Dan Pakcik tu maklumkan Setakat enam setengah pagi ni hanya Hafiz sahaja yang masuk ke office tu. Tak ada orang lain lagi yang, yang dah sampai. Meremang weh. Rupanya kan korang ada je orang yang pernah kena ganggu dalam lift tu. Tapi bila cerita kebanyakan orang tak percaya. Budak-budak HR pun tak percaya sebab dia orang kalau lift rosak ke apa-apa rosak ke dia orang kena bagi tahu dekat HR. HR dulu tapi bila HR check tak ada apa-apa pun. Oh, elok je lift tu. So dia orang semua kata yang kena kacau ni reka-reka cerita. Sekali tak tahu lah Allah nak tunjuk ke apa kan. Amik kau ketua HR terus di attack. Ha, lift tu rosak waktu ketua HR nak pakai. Dan tu dia seorang-seorang korang Dan tu ketua HR tu seorang-seorang Lift tu rosak Sejak daripada tu kau main Ketua HR tu suruh naik lift ramai-ramai Jangan seorang-seorang Dan menurut uh, Nik Benda ni bukanlah jadi berturut-turut Kadang-kadang bulan ni tak dengar apa-apa pun Tiba-tiba bulan depan dengar balik cerita Orang kena kacau So ada satu masa tu Nik balik lewat Dia tak plan pun nak balik lewat Cuma time tu kebetulan suami Nik ambil lewat dia kata dalam maghrib macam tu baru sampai so Nick pun ok lah sebab dia ada banyak kerja yang dia kena siapkan juga pada hari tersebut sambil dia ketik-ketik keyboard tu kan dia tak perasan rupanya dah pukul 7 petang and semua orang dekat tingkat dia tu dah balik Nick pun capai lah phone sebab dia rasa macam mata dah letih sangat kan madap straight je so dia macam nak chill lah kejap tengah scroll phone tiba-tiba bunyi klik macam pen terjatuh daripada meja ke lantai dan bunyi tu dengar macam dekat depan meja dia tau. Seolah-olah ada pen jatuh daripada meja depan dia. Time tu Nik memang ah, tak ada dah nak bangun, nak pergi check ke meja tu nak tengok berani macam tu kan. Nik diam je sebab dia dah boleh agak dah. Dia tahu mesti benda-benda tu Tengah datang mengganggu kan Tapi waktu tu Nick fikir Selagi aku tak kacau kau Kau jangan kacau aku Dia pun scroll-scroll handphone Tiba-tiba bunyi orang ketuk pintu Tapi halus je bunyi ketukan tu tau Macam nak tak nak je ketuk pintu tu Nick diam lagi Sambil dia whatsapp kawan dia tau Untuk dia apa ni distract kejap lah tapi korang lagi ni buat tak tahu lagilah benda tu macam ganggu lengan lebih teruk lagi menjadi jahati tau tiba-tiba Swiss komputer ni yang tengah terpasang depan mata dia ni ter off sendiri ya time tu memang kemuncak dah lah memang Lari tak cukup tanah lah Nick ni kan Dia terus ambil beg Terus caw Tunggu je dekat bawah uh, Tunggu suami dia kan Datang je suami dia Lama jugalah dia tunggu Sampai je suami dia Dia terus cerita apa Dia kena ganggu tadi Kat dalam office apa semua kan Dan ni ingatkan Gangguan itu berhenti Sampai situ saja. Rupanya Sampai ke rumah dia Malam tu Nik mimpi Dia mimpi Dia pergi ke office dia Dekat bangunan tu lah Tapi dia berpakaian sukan Dia tidak berpakaian office uh, Dia tidak berpakaian kerja lah dan waktu tu malam dalam mimpi tu Tiba-tiba Dia ternampak Sosok Pontiana Dekat pokok Dan pokok tu ada dekat sebelah bangunan tersebut Dan Dalam mimpi tu dia mengilai Ngilai-ngilai sekuat-kuatnya sampai Nick ni terlalu ketakutan Dia cuba menjerit tapi oh, Jeritan tu tak terkeluar Sampailah husband dia kejutkan dia oh, Baru dia rasa macam dia Terlepas daripada ikatan And husband dia kata Dia mengigau punya jerit Padahal dalam mimpi tu dia susah nak menjerit kan And malam tu memang ni susah nak tidur Dia dah start dengar bunyi heretan kerusi Kat dalam rumah dia Sebelum ni tak pernah dengar ya Heretan kerusi tu Pukul 3 pagi korang Oh my god Tak lama selepas kejadian tu uh, Ni ada dengar cerita Dulu tapak bangunan tu sebelum dia terbina Tapak tu adalah tanah yang kosong yang dah terbiar lama macam hutan dah. Dan belakang bangunan tu dikelilingi dengan rumah kampung yang dah lama terbiar. Dah jadi usang dah. Tak tahu kenapa tak roboh kan sebab yelah tanah tu masih ada owner, rumah tu masih ada owner. Cuma tak tahu ownernya pergi ke mana kan tapi macam pelik lah lokasi bangunan tu kan kenapa dia boleh begitu keras sebab depan dia tu jalan raya jalan raya tu jalan raya utama lah so betul lah mungkin dia menyimpan seribu satu rahsia misteri di sebalik tanah dekat bangunan tu kan apa yang terjadi sebelum bangunan tu dibina di atas tanah tersebut dan kawasan tu kira kawasan yang baru nak membangun lah. yang belakang tu menurut ni hutan Nampaknya ni bertahan setahun je. Menurut ni dia dah berpindah. Dia dah berhenti kerja dekat situ. Tak tahulah atas sebab apa. Dia tak cerita. Tapi jelas kalau korang kat tempat ni apa yang korang akan buat. So. Kamar seterusnya video tu hari ni. Thank you Nick. Sudi berkongsi pengalaman seram. Dengan peminat creepy sekalian. And thank you dah tengok video ni sampai habis. For those who are new in my channel. Don't forget to hit the subscribe button below. And turn on the notification bell. So that you will not miss any video that I post. See you in my next video. Bye bye.